Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel Apple Macah. Kali ni aku nak tunjukkan apa projek aku yang dah berjaya, iaitu three wheeler. Ataupun sepatan ataupun spider lah. Three wheeler maknanya tiga kenderaan tiga roda. Okey, sebelum tu harap anda subscribe dan like channel Apple Macah . Okey, ni masa raya. Shadowy flight into the dangerous world of a man who does not exist. Michael Knight, a young loner. Okay, terima kasih, selamat menonton. Subscribe. Okay, selamat menonton. Terima kasih. Bye bye.